dan juga Cik Murshid, Deputy President Club Altitude. Ya. Jadi kita boleh mula. Seorang pendaki bernama Saudara Muhammad Hawari Hashim merupakan orang kurang upaya, OKU, masih lagi hilang di pergunungan Everest. Saudara Muhammad Hawari yang telah berjaya menaluk puncak Gunung Everest pada 18 Mei yang lalu dilaporkan hilang setelah keluar bersendirian dari kemah di Camp 4. Ya. Usaha mencari Saudara Muhammad Hawari sedang giat dijalankan di kesemua tempat camp dan setiap kemah-kemah. Pencarian melalui darat dan udara turut dijalankan. Kerajaan Malaysia melalui Kementerian Belia dan Sukan akan menghulurkan bantuan kewangan sebanyak 1.48 juta ya, ringgit Malaysia 1.48 juta pada hari ini kepada Kelab Eksplorasi Altitude bagi misi pencarian Saudara Muhammad Hawari. Bagi pihak kementerian, kami mengharapkan agar misi pencarian ini akan berjaya dan Saudara Muhammad Hawari berjaya dibawa pulang dengan selamat. Ekspedisi misi Malaysia Everest 2023 disertai oleh 4 orang pendaki dan seorang pasukan sokongan merupakan misi Kelab Eksplorasi Altitude telah dalam menaluki Gunung Everest. Ya. So, Kementerian Belia dan Sukan turut merakamkan ucapan takziah kepada keluarga Alah Yaram atau Lieutenant Colonel Awang Askandar Ampuan Yaakob, iaitu pengarah Angkatan Pertahanan Awam Negeri Kedah yang dengan duka citanya telah meninggal dunia semasa dalam misi tahun inilah. Alah Yaram, Lieutenant Colonel Awang Askandar Ampuan Yaakob dilaporkan meninggal dunia di dalam perjalanan menuju ke puncak Gunung Everest di atas faktor kesihatan yang tidak memuaskan. Kerajaan Malaysia melalui Kementerian Luar Negeri sedang dan usaha membawa pulang jenazah ke Malaysia dalam masa terdekat selepas proses menurunkan jenazah selesai sepenuhnya di Kathmandu. Terima kasih. Itu saja.